Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera anak-anak semua. Okey, untuk hari ini kita akan teruskan dengan bab tiga iaitu rumus algebra. Okey, so kita akan masuk macam mana kita nak menukar perkara rumus. Okey, cikgu nak pesan yang anak-anak ni tajuk ni lah paling penting sekali. Nanti anak-anak kena stand by. Untuk ujian satu memang akan ada tajuk menukar perkara rumus. Okey, sebelum tu cikgu nak Nota sikit ulang kaji, anak-anak dah belajar dah konsep persamaan linear, tapi kita ulang kaji sikit. Okey, anak-anak tengok nota nah. Okey, yang pertama, kalau operasi tambah kita akan jadikan dia tolak kalau kita ubah. Okey, kalau tolak kita akan jadikan tambah. Kalau darab dia akan jadi bahagi. Kalau bahagi dia akan jadi darab. Okey, yang tu yang biasa anak-anak dengar. Okey, cikgu tambah kalau kuasa 2 contoh a kuasa 2 dia akan jadi punca kuasa 2. Kalau punca kuasa 2 dia akan jadi kuasa 2. Okey, yang ni yang tambah baru anak-anak. Okey, kalau kalau kuasa 3 dia akan jadi punca kuasa 3 kalau punca kuasa 3 dia akan jadi kuasa 3. Ah ha, ni anak-anak selalu tengoklah. Okey nah jadi tolong anak-anak kena hafal yang ni sebab apa? Sebab kita akan guna dalam macam mana kita nak tukar perkara rumus. Okey kita tengok contoh yang pertama. Okey untuk contoh yang pertama, yang dalam kurungan ni maksud dia anak-anak kena tukar. Yang ni kena jadikan perkara rumus. Okey, jadikan perkara rumus. Ha. So, untuk soalan berikutnya pun sama lah. So, untuk contoh yang pertama, dia bagi D sama dengan E tolak FG. So, dia nak perkara rumus E. Bermaksud E kena duduk tunggal dan sebelah kiri. So, tak apa. Kita tak tukar lagi E. Kita tulis dulu E sebagai tunggal. So, yang anak-anak kena tukar negatif FG nak, nak kena bawa ke kiri sebab apa kita kena tukar sebab negatif FG ni dia nak E ni lah perkara rumus jadi E kena duduk tunggal seorang-seorang dia tak boleh share dengan orang lain so kalau operasi tolak anak-anak tengok kat sini tolak kalau kita ubah dia akan jadi apa tambah so daripada Negatif FG akan jadi tambah FG. Jadi kita dah selesai. I e memang dah duduk sorang, sorang Kita ubah suka sama suka. Jadi dia akan jadi tak berubah posit nilai. Jadi I e sama dengan D tambah FG. Okey, selesai. Inilah jawapan dia untuk contoh yang pertama. Okey, boleh faham anak-anak? Kita tengok pula contoh yang kedua. Okey, contoh yang kedua, dia nak C ni jadi perkara perkara rumus. Bermaksud C ni kena duduk tunggal-tunggal dia ni, C ni. So, kalau anak nak tengok C ni dia duduk per per ni maksud dia bahagi. Jadi bahagi kalau anak nak nak tukar dia kena jadi operasi apa? Darab. Ha, tengok tu. So, C ni kita bawa ke sini dulu, dia akan jadi operasi darab. 4A darab C sama dengan 8B. So 4A darab C akan dapat 4AC. Kita dah belajar dah anak-anak dalam bab 2. So 8B. Sekarang ni nak tengok. Dia nak C saja. So C saja kena duduk sebelah kiri. Yang tak mau apa dia? 4A. 4A kita kena ubah. So kita nak ubah ke mana? Kita kena ubah ke sebelah kita kena ubah 4 A ni Kita nak ubah ke sebelah Daripada kiri kita pi ke kanan So kalau ubah Kalau dia darab Dia akan jadi bahagi Jadi C sama dengan 8B bahagi 4A Selesai Faham tak anak-anak? Okey. So kita tengok contoh ketiga. Contoh ketiga, dia nak Y ni. So, Y ni akan jadi perkara rumus. Okay, Y akan jadi perkara rumus. Okay, perkara rumus. So, tengok Y duduk di bawah. Ha, sama juga macam contoh 2 tadi. Kalau dia duduk di bawah bahagi, kita kena ubah. Dia jadi operasi darab. Jadi, anak-anak akan dapat 2X darab. Cikgu buat kurungan lah darab ni. 4 tambah Y sama dengan 3. Persepa yang ni cikgu buat darab. Kurungan persepa tadi yang C buat ni atas cikgu tak buat. Kurungan. Sebab C ni dia satu sebutan saja. Dia satu je. So darab macam biasa. Tapi 4 tambah Y ni dia dua sebutan. So bila dua sebutan kita kena buat kurungan kat dia. Okay. So kita tengok. Kita nak Y saja. Y duduk dalam kurungan. Jadi kita kena darab masuk. 2x darab 4 akan dapat 8x. Tambah 2x darab y akan dapat 2xy sama dengan 3. Okey, sampai kat sini dia nak y sahaja ni, y saja. Jadi kita kena bawa dulu 8x. 8x ni operasi tambah. Bawa pi sebelah dia akan jadi tolak. Okey, tak selesai lagi. Kita nak y sahaja. Dua X ni kita tak mau. So dua X ni kita bawa sebelah dia darab. Bawa P sebelah dia akan jadi bahagi. So jawapannya. Jawapannya Y sama dengan 2X. Eh, uh, sorry. Y sama dengan 3 tolak 8X bahagi 2X. Okey. Yang tu jawapannya. Boleh faham anak-anak? Okey, seterusnya kita tengok contoh keempat. Contoh keempat, dia nak apa? Dia nak kita buat T ni perkara rumus. Okey, so anak-anak tengok T ni duduk di bawah juga. Tetapi, kalau macam contoh tiga tadi, Y duduk di bawah tapi dia tak ada asing pula operasi sebelah. Tapi sekarang ni anak-anak tengok walaupun T duduk bahagi tapi dia ada tolak 6 pula ni sebelah dia. So step pertama anak-anak kena ubah dia tolak 6 ni P sebelah. So akan dapat 2R negatif jadi positif sama dengan 5 per T. Ok dapat macam ni baru kita ubah T ni pula darab P sebelah jadi darab. Jadi T akan darat 2R tambah 6 sama dengan 5. So dia nak T saja. 2R tambah 6 ni kita kena ubah pergi sebelah. Darab kita ubah jadi bahagi. So akan dapat 2R tambah 6. Okey selesai. Sebab apa cikgu kata selesai? Sebab kita dah jadikan T ni perkara rumus. Okey boleh anak-anak? Okey seterusnya kita tengok contoh kelima. Yang ni dia nak Y sebagai perkara rumus. Okay. So, Y ada punca kuasa ni. Tapi sebelum tu dia ada tambah 6 dulu. So, kita bawa sebelah. Tambah akan jadi tolak. Ha, dia akan jadi macam ni. 5y. Lepas tu sebab dia nak y saja, kita kena hapuskan punca kuasa. Anak nak tengok. Kita nak hapus punca kuasa, punca kuasa 2, kita kena tambah kuasa 2 dekat partner sebelah dia tu. So, akan jadi 3x tolak 6 kuasa 2 sama dengan 5y. Sebab apa habis dah punca kuasa ni? Pasti apa? Tak ada punca kuasa y dah. Sebab kita letak kuasa 2 dekat 3x tolak 6. Uh, so, Y sama dengan 5 kita ubah Dia darab ubah sebelah jadi bahagi So akan dapat 3X tolak 6 bahagi dengan 5 Kita ubah Y sama dengan 3X tolak 6 per 5 Ok selesai untuk contoh kelima Ok cikgu stop sah nak anak tengok tadi cikgu tambah video nah Okey, seterusnya kita tengok contoh ke-6 pula. Contoh ke-6 dia bagi negatif 2P kuasa 2. Ha, nampak ada kuasa 2. 6Q tolak 10. Tapi dia nak kita jadikan P ni perkara rumus. Perkara rumus. Ha, jadi P kena duduk tunggal dia. Dan duduk sebelah kiri lah. Okey, kalau anak nak perasan, semua P perkara rumah akan duduk di sebelah kiri dan tu orang seorang dia eh, tak mau share dengan orang lain. Okey nah. So, macam mana kita nak hapuskan kuasa 2? Tengok balik tadi awal-awal cikgu dah bagi nak hapus kuasa 2, kita kena buat punca kuasa 2 ni yang number ni. Okey. So, kita kena tambahlah punca kuasa 2 kat sebelah dia tu. Jadi akan dapat negatif 2p sama dengan 6q tolak 10 kita tambah kuasa 2 sorry kita akan buat punca kuasa 2 sebab apa sebab kita nak hapuskan kuasa 2 bertentang dengan kuasa 2 adalah punca kuasa 2 okey selesai lepas tu tak selesai lagi dia nak p saja kita ada negatif 2 negatif 2 kita bawa sebelah dia akan jadi bahagi so kita dapat apa 6q 10 bahagi dua. Negatif kita jangan tak di bawah ni anak-anak. Negatif dia kena duduk di tengah. Okey, selesai. Ha, mudah je. Nampak je macam susah. Sebenarnya tak susah pun. Mudah kacang. Okey. So, tengok contoh yang terakhir lah untuk satu topik ni. Kalau dia bagi 6 lah, X kosa 2 sama dengan 4Y tolak 7. Dia nak kita jadikan X ni perkara rumus. Okey, so kita kena hapuskan punca kuasa 2. Punca kuasa 2 kalau kita nak hapus, kita kena tambah kuasa 2. Ha, dekat belah sini. Okay. So, kita nak X saja, Jadi, X kuasa 2. 16 kita bawa P sebelah. Bawa P darab akan jadi apa? Bahagi. Betul. Ha, bahagi 16. Tak siap lagi. Ni ada kuasa 2 lagi ni. So kuasa 2 kita nak hapus dia Kita kena buat punca kuasa 2 So dalam ada apa? 4Y tolak 7 kuasa 2 bahagi 16. Lah. Barulah selesai. Komplik jawapan kita. Okey anak-anak boleh faham? Okey. So kita tengok sekali imbas sekali lagi. Contoh yang pertama tadi. Anak-anak kena ingatlah perkara rumus ni apa? Perkara rumus maksud dia dia kena jadi tunggal dia tak boleh ada x tak eh, tak boleh ada dua tak boleh ada tiga tak boleh ada empat dia kena kalau dia nak warna rumah y y sahaja kena ada duduk di sebelah mana sebelah kiri okey so kalau kita nak ubah macam mana kita nak ubah Aa, nak hapuskan yang sebelah tu dia akan jadi tambah jadi tolak tolak jadi tambah darab jadi bahagi bahagi jadi darab kuasa 2 akan jadi punca kuasa 2 punca kuasa 2 akan jadi kuasa 2 kuasa 3 jadi punca kuasa 3 punca kuasa 3 akan jadi kuasa 3 okey so ni semua contoh yang cikgu dah tunjuk tadi anak-anak boleh ulang banyak kali tengok pun tak apa video ni yang penting anak-anak kena faham okey boleh anak-anak selamat belajar okey assalamualaikum terima kasih